bahagian ialah sistem makanan serta minuman dan kertas. Manakala bahan ikan organik ialah bahan yang susah dilembutkan, dihasilkan daripada mineral. Contohnya ialah tin, plastik, besi buruk dan kaca. Buatlah sikit. Sistem domestik terbahagi kepada dua, iaitu sistem cecair dan sistem pembelajaran. Contoh bagi sistem pembelajaran ialah sistem makanan, plastik, kertas, logam, perawat dan apel pakai kuat. Contoh bagi sistem cecair ialah minyak masak dan perubahan. Bagaimanakah sistem domestik dapat memberikan sambutan terhadap itu? Satu ialah pencemaran, kedua awak penyakit, ketiga peningkatan kos penyelenggaraan, empat banjir kilat. Yang akan mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik ialah mengurangkan apa-apa yang boleh menyebabkan sampah, seperti penggunaan beg plastik dan bekas polistrena. Guna semula, menggunakan semula bekas minuman, surat khabar, majalah dan mendermakan buku-buku atau pakaian. Kita semula adalah menghasilkan barangan baharu daripada barangan terbuang, iaitu kerangkangan dan baju kompos. Ia sebenarnya kita harus menguruskan sistem domestik dengan cara menghasilkan sisa-sisa macam sampah dapur ke macam sampah daun, kita asingkan. Kita tak boleh campurkan.